Salam saudara-saudari dalam Kristus, mari kita bersedia untuk memuji Tuhan pada malam ini. Kristus sudah ada sebelum segala sesuatu ada, kerana Dia juga segala sesuatu mempunyai tempat yang bersesuaian. Kristuslah kepala jemaah, yaitu tubuhnya. Dialah sumber kehidupan jemaah itu. Dialah anak sulung Allah. Allah membangkitkan Dia daripada kematian, supaya Kristus sahaja yang menjadi terutama daripada segala sesuatu. Sekarang masa untuk pujian dan penyembahan. Sebelum kita mulai, mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami bersyukur Tuhan atas segala pimpinan-Mu. Biarlah kiranya Bapa Engkau memimpin sepanjang kebaktian kami dari awal hingga akhirnya. Biarlah kiranya Bapa Engkau memberkati setiap kami ya Bapa. Hanya dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Dengarkanlah suara Nafi memanggil semua umatnya dari seluruh penjuru bumi datang untuk menyembah Dia. Dengarkanlah suara Nafi memanggil semua umatnya, gereja Tuhan besar ini mengangkat tinggi panji Dia, bersiap maju dan jalan. Yesus kami
kita berdoa bersama-sama. Bapa kami yang ada dalam kerajaan syurga, kami bersyukur dan terima kasih atas segala pimpinan penyertaan-Mu sepanjang pujian dan penyembahan kami sebentar tadi. Biarlah kiranya itu ya Bapa dapat meninggikan bahkan memuliakan nama Engkau ya Bapa. Dan kami juga ingin berdoa ya Bapa, biarlah kiranya Engkau yang ada di tengah-tengah kami pada saat ini. Biarlah kiranya Engkau memenuhi setiap hati kami ya Bapa. Kami ingin berdoa juga ya Bapa, biarlah kiranya setiap pribadi-pribadi yang ada di tempat ini, bahkan yang mendengar setiap pujian penyembahan kami ya Bapa, itu dapat merasakan hadirat-Mu ya Bapa. Kami serahkan ya Bapa kebaktian ini ke dalam tangan Engkau. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Marilah kita mendengar firman Tuhan. Bacaan berbalas diambil dari Mazmur 118 ayat 1 hingga 4 dan akan disambung dengan ayat 22 hingga 26. Bersyukurlah kepada Tuhan kerana Dia baik dan kasih-Nya kekal abadi. Hendaklah umat Israel berkata, kasih-Nya kekal abadi. Hendaklah imam-imam Allah berkata, kasih-Nya kekal abadi. Hendaklah semua orang yang menyembah Dia berkata, kasih-Nya kekal abadi. Batu yang dibuang pembina-pembina itu telah menjadi batu paling utama. Inilah perbuatan Tuhan, sungguh mengagumkan bagi kita. Inilah hari kemenangan Tuhan. Marilah kita rayakannya dengan gembira. Kami memohon supaya Engkau menyelamatkan kami. Ya Tuhan, berilah kami kejayaan. Semoga Allah memberkati dia yang datang demi nama Tuhan. Dari rumah Tuhan, kami memberkati kamu semua. Semua kemuliaan kepada Bapa, Putra, dan Roh Kudus, sama seperti dahulu, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Pembacaan diambil daripada Kisah Para Rasul, pasal 4 ayat 1 hingga 22, di bawah tajuk Petrus dan Yohanes di hadapan majelis agama. Sementara mereka bercakap kepada orang ramai, para imam dan ketua pengawal bait suci serta orang Saduki datang kepada mereka. Mereka sangat gelisah bahwa rasul itu mengajar orang ramai dan memberitakan kebangkitan daripada kematian melalui Yesus. Mereka menangkap Petrus dan Yohanes lalu memasukkan mereka ke dalam penjara sampai esok kerana hari sudah malam. Namun demikian, ramai orang yang telah mendengar apa yang diajarkan itu percaya, dan jumlah laki-laki telah bertambah kira-kira 5,000. Pada esoknya, para pemimpin masyarakat Yahudi, tua-tua dan ahli-ahli Taurat berhimpun di Yerusalem, dan juga imam besar Hanas, Kayafas, Yohanes, Alexander, dan seluruh keluarga imam besar. Mereka membawa Petrus dan Yohanes untuk dihadapkan kepada mereka. Kemudian mereka pun bertanya, dengan kuasa apa dan dengan nama siapakah kamu telah melakukan perkara itu? Petrus yang dipenuhi Roh Kudus berkata kepada mereka, para pemimpin masyarakat Israel, sekiranya hari ini kami dihakimi atas perbuatan baik kepada seorang yang lumpuh sehingga dia dipulihkan, maka ketahuilah kamu sekalian dan seluruh bangsa Israel bahwa dengan nama Yesus Kristus dari Nazaret yang telah kamu salib dan telah dibangkitkan Allah daripada kematian, dengan nama Dialah orang ini berdiri di sini di hadapanmu dalam keadaan sehat sempurna. Inilah batu yang kamu buang sebagai pembina, kini telah menjadi batu penjuru. Tiadalah penyelamatan melalui sesiapa yang lain, kerana tiada nama lain di bawah langit ini diberikan dalam kalangan manusia yang dapat menyelamatkan kita. Apabila mereka melihat keberanian Petrus dan Yohanes, sedangkan kedua-duanya ternyata orang yang tidak berpelajaran serta tidak terlatih, mereka pun hairan. Mereka sedar bahawa kedua-duanya telah bersama dengan Yesus. Apabila mereka melihat orang yang sudah disembuhkan itu berdiri di sisi kedua-duanya, mereka tidaklah dapat menyangka lagi. Tetapi setelah mereka menyuruh kedua-duanya keluar dari majelis itu, mereka pun bermesyuarat sesama sendiri, apakah yang akan kita lakukan kepada mereka itu?
Sesungguhnya sudah nyata kepada semua orang Yerusalem bahwa satu mukjizat yang mengagumkan telah dilakukan melalui mereka, dan kita tidak dapat menafikannya. Tetapi supaya berita ini tidak tersebar lebih luas dalam kalangan bangsa kita, eloklah kita melarang mereka berkata-kata lagi kepada sesiapapun dengan menggunakan nama itu. Dengan demikian, mereka pun memanggil kedua-duanya itu dan mengeluarkan perintah, jangan sesekali bercakap atau mengajar dengan nama Yesus. Tetapi Petrus dan Yohanes menjawab, wajarkah pada pandangan Allah jika kami mendengar katamu lebih daripada mendengar kata Allah? Timbangkanlah, karena kami mesti bercakap tentang segala yang telah kami lihat dan dengar itu. Setelah membuat beberapa ugutan lagi, mereka melepaskan kedua-dua rasul itu karena tidak tahu bagaimana hendak menghukum mereka, memandangkan seluruh masyarakat memuji Allah atas apa yang telah dilakukan itu. Ayat yang terakhir, padahal orang yang disembuhkan melalui mukjizat itu sudah berumur lebih daripada 40 tahun. Shalom saudara-saudari sekalian dalam Kristus. Sangat bersyukur kerana dapat berkumpul dengan semua melalui kebaktian maya ini. Di sini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Reverend Charles kerana beliau memberi saya peluang untuk berkongsi dengan semua tentang firman Tuhan pada malam ini. Sebelum saya memulakan perkongsian saya, beberapa soalan telah disediakan kepada para jemaat untuk merenungi. Soalan pertama ialah, adakah Paskah bermakna bagimu? Yang kedua, apakah erti Paskah dalam kehidupanmu? Tujuan soalan ini adalah untuk membantu saudara-saudari untuk memikir dan mencari kepentingan Paskah. Adakah Paskah hanya merupakan suatu sambutan perayaan Kristian, atau ia merupakan sesuatu yang mustahak dan penting dalam kehidupan bukan sahaja Anda, saya, tetapi seluruh dunia? Melalui perkongsian malam ini, saya ingin membawa Anda semua untuk mencari jawapan bagi soalan tadi. Marilah kita berdoa. Tuhan Bapa yang ada di syurga, bukalah telinga rohani kami semua supaya dapat mendengar dan memahami firman-Mu pada malam ini. Kurniakanlah Roh Kudus-Mu untuk mengilhamkan kami semua, supaya dapat menjalani segala kehendak-Mu. Melalui Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bacaan malam ini diambil daripada Kisah Para Rasul pasal 4 ayat 1 hingga 22. Dan ini telah merekodkan insiden di mana Rasul Paulus dan Rasul Yohanes telah ditangkap oleh pihak berkuasa Majelis Agama Yahudi yang merupakan pemimpin keagamaan dan masyarakat bagi orang Yahudi di sekitar Judea. Mengapakah mereka ditangkap? Jikalau kita baca Kisah Para Rasul pasal 3, kita akan dapati bahawa Rasul Petrus telah melakukan satu mukjizat di mana dia menyembuhi seorang yang telah lumpuh selama 40 tahun. Dan mereka pula meninggi-ninggikan nama Kristus kerana mukjizat yang dilakukan itu adalah dengan nama Kristus yang telah bangkit daripada kematian. Perbuatan Petrus telah menarik perhatian orang ramai. Beliau mengambil kesempatan ini untuk menerangkan segala yang berlaku kepada mereka, dan seramai 5,000 orang lelaki menjadi orang yang percaya setelah mendengar mesej
itu. Kejadian ini diketahui oleh pihak berkuasa Majlis Agama Yahudi, dan mereka merasa amat tersinggung kerana kata-kata Petrus. Mereka berasa takut juga kerana semakin banyak orang tertarik dengan ajaran ataupun message yang disampaikan oleh Petrus, dan akan menjejaskan juga kedudukan mereka sebagai imam besar ataupun ketua-ketua agama orang Yahudi. Oleh itu, Majlis Agama Yahudi pun berkumpul di Yerusalem dan diketuai oleh Ananias dan pemimpin agama Yahudi yang lain, dan mereka menangkap Petrus dan Yohanes. Mereka menyoal Petrus dan Yohanes, apakah kuasa yang digunakan untuk melakukan perkara tersebut, yaitu mukjizat. Petrus terus menjawab atas nama Kristus. Bagi Majlis Agama Yahudi, ini adalah kata-kata mengarut, kerana bagi mereka Kristus telah mati, dan disebabkan mereka yang menghantar Kristus ke jalan kematian itu, so mereka memang rasa sangat pasti bahawa Kristus memang sudah mati. Dan tambahan pula, para pemimpin ini kebanyakan mereka aliran Saduki. Orang Saduki tidak percaya akan kebangkitan orang mati. Oleh itu mereka cuba mengugut Petrus dan Yohanes supaya mereka tidak menyebar lagi kata-kata yang mengarut sebegini. Tetapi para rasul enggan berhenti kerana ini adalah misi mereka. Jadi, apakah mesej yang begitu penting sehingga para rasul tidak bergentar, tidak rasa takut untuk menyebarkannya? Apakah semangat yang mendorong mereka sehingga mereka sanggup menggadaikan nyawa untuk melakukannya? So, poin yang pertama, saya akan membincangkan tentang message. Message yang disampaikan oleh para rasul ialah penyelamatan manusia yang hanya melalui nama Kristus yang telah mati dan bangkit. Kebangkitan Kristus telah menunjukkan segala nubuatan Yesus tentang Dia sendiri telah digenapi olehnya. Kebangkitan Kristus daripada kematian menunjukkan Yesus berkuasa atas maut. Semua orang tahu bahawa hanya Allah berkuasa atas kematian dan maut. Jadi, kebaktian Kristus telah menjadi bukti bahawa Dialah sememangnya daripada Bapa dan juga merupakan Allah, sebagaimana Dia berkhutbah selama 3 tahun di bumi pada masa itu. Sebagai Kristian, kita juga perlu berjaga-jaga dengan Injil palsu yang ingin mengganti mesej yang benar. Terdapat beberapa contoh. Yang pertama, Injil palsu versi manja. Mesej ini selalu memujuk orang untuk percaya Kristus dengan mengatakan bahawa Tuhan itu baik, Tuhan amat menyayangi kamu, dan kamu kekal identitimu seperti sekarang dan tidak perlu berubah. Kamu cuma percaya sahaja, tetapi kehidupan kamu masih kekal seperti dahulu. Dan inilah mesej yang bercanggah dengan kebenaran, kerana mengikut Korintus kedua pasal 5 ayat 17, Paulus mengatakan bahawa orang yang percaya itu adalah orang yang mengalami perubahan dan menjadi orang yang baru. Perubahan yang menjadikan kita semakin mirip dengan Kristus, yaitu imej asal manusia yang tanpa dosa. Kita tahu bahawa imej kita sudah rosak kerana dosa. Dan Kristus datang adalah untuk memulihkan imej itu. Dan itulah mesejnya sebenarnya.
Dan Injil palsu yang kedua ialah versi keadilan masyarakat yang selalu mengagungkan kerja-kerja amal di masyarakat dan menghindari daripada menyebarkan Injil yang benar. Mereka rasa asalkan kita buat adil saksama itu memadaikan. Dan mereka selalu menggunakan slogan perpaduan antara kaum, antara agama, sehingga mereka tidak mengendah message yang sebenarnya untuk memanggil orang bertaubat dan mengikut Yesus. Karena Yesus adalah jalan, satu-satu jalan ke Allah Bapa. Alkitab juga mengajar kita untuk mengkabarkan message Kristus supaya semua orang dapat bertaubat dan memiliki hubungan yang betul dengan Allah hanya melalui kepercayaan dan imannya letak pada Yesus Kristus. Injil palsu yang ketiga ialah versi kerohanian New Age yang selalu mengejarkan hal-hal spiritualitas dan tidak mementingkan doktrin benar gereja. Kaum muda dalam gereja masa kini sering tertarik dengan idea ini kerana mereka mengejarkan perasaan, feeling yang sangat rancak, high semasa pujian dan pengebahan, dan menganggap doktrin itu sebagai suatu yang membosankan dan tidak moden. Mereka juga rasa doktrin itu sangat susah dan bercanggah dengan pendirian sendiri. Yesus pula mengajarkan kita supaya mengikut kehendak Bapa. Apakah cara kita dapat tahu kehendak Bapa? Adalah melalui Alkitab. Dan segala ajaran Alkitab itu adalah doktrin. Dan itu adalah sangat penting dalam kepercayaan Kristen. Dan Injil kepalsu yang ketiga ialah versi kemamoran yang menyatakan bahawa dengan mempercayai Kristus Anda akan diberkati dengan banyak benda dan memiliki kesuksesan dalam hidup, selalu sehat dan tidak akan timpa sebarang bencana atau kecelakaan. Tetapi Yesus pernah berkata, berbahagialah mereka yang diseksa. Dia pun pernah berkata bahawa dunia ini ada kesusahan. Dan dunia ini membenci kita kerana dunia ini membenci Kristus. Injil yang benar tidak menjanjikan kita pelbagai keselesaan atau kesuksesan pada saat kita ada di bumi. Tetapi hadirat Kristus yang sentiasa bersama dengan kita melalui Roh Kudus dan berjalan dengan kita, itulah kepentingan dan message-nya. Selain itu, ada juga ramai yang telah meletakkan fokus pada mukjizat. Tetapi kita tahu bahawa mukjizat itu bukannya fokus, tetapi saluran untuk menunjukkan Yesus berkuasa. Ada ramai Kristian yang jatuh ke dalam perangkap dan memuja mukjizat. Mereka selalu meminta mukjizat dan mereka tidak endah apa itu ajaran benar. Mukjizat itu hanya memberi jaminan kepada kita bahawa Yesus itu benar dan dia adalah salah satu saluran. Tetapi bukan menjadi pusat kehidupan rohani kita. Tim Keller pernah berkata bahawa mukjizat berlaku kerana menunjukkan Yesus datang untuk memulihkan peraturan alam semula jadi ini. Dan perkara ini akan terlaksana apabila Yesus datang untuk kali kedua sebagaimana dinubuatkan di dalam wahyu. So segala perkara yang bagus dan kehidupan yang aman semua akan terlaksana apabila Yesus
datang untuk kali kedua. Dan bukan sekarang. Sekarang hanya ada pecahan-pecahan kebaikan itu. Mungkin ada sesetengah tempat dia aman, tetapi ada juga sesetengah tempat sudah dirosakkan. Tetapi pemulihan itu, secara keseluruhan itu hanya berlaku setelah Yesus datang untuk kali kedua. Dan seterusnya, message Injil harus berdasarkan nubuatan yang telah dituliskan di dalam kitab Perjanjian Lama. Karena ini menunjukkan bahwa message Injil, yaitu kebangkitan dan kematian Yesus Kristus, bukan sesuatu yang baru ataupun ciptaan agama baru, tetapi message yang telah disampaikan sejak dahulu melalui pelbagai nabi, dan semua ini, nubuatan ini menunjukkan kepada Mesias itu. Dan Kristus telah mencantumkan semua kepingan puzzle nubuatan itu dan telah menggenapinya melalui kematian dan juga kematiannya. Apakah semangat yang memberi kekuatan kepada para rasul sehingga mereka berantusias untuk menyebarkan Injil? Apakah semangat itu? Apakah kuasa itu? Kita tahu bahwa kuasa itu hanya melalui kuasa Roh Kudus. Roh Kudus yang membenarkan kita semua untuk melakukan segala kehendak Allah. Petrus dapat menjawab pihak berkuasa majelis agama Yahudi dengan begitu mantap, padat, karena dia dipenuhi Roh Kudus sebagaimana termaktub dalam bacaan tadi. Terdapat beberapa dustaan iblis yang ingin menghindari kita daripada menyebarkan Injil. Yang pertama ialah mereka akan benci saya. Kita selalu takut ditolak ataupun dibenci orang. Nah, sehingga kita rasa kita tidak mau mengungkit ataupun mencari pasal ataupun kontroversi, so kita tidak mau menyebar Injil. Dan itu memang adalah perkara yang salah, pikiran yang salah. Yang kedua ialah semua terpulang kepada saya. Sikap ini terlalu meninggikan kehendak sendiri dan tidak mengikut kehendak Tuhan. Dan sikap tidak mengendah komisi yang telah diberi oleh Yesus dan tidak bertanggung jawab. Dan ketiga, tiada apa-apa keputusan atau sia-sia sahaja. Tanggapan ini telah menganggap Injil sebagai suatu perniagaan ataupun sales, kerana mereka mementingkan keputusan. Saya dapat tarik member berapa. Penginjilan bukan itu. Penginjilan cuma memberitakan apa yang Tuhan mahu menyatakan kepada dunia ini. Pendengar itu mahu percaya atau tidak, itu terpulang kepada kuasa Tuhan dan juga orang tersebut, bukan kita. Kita cuma menjadi satu hamba yang setia untuk melakukan kerja Tuhan melalui penyebaran Injil. Dan pendustaan keempat ialah saya tidak berkualifikasi. Nah, ini juga salah satu sebab ramai pemuda-pemudi enggan menginjil, kerana dia rasa saya tidak tahu ini, tidak tahu itu. Tetapi adakah kita memang menyerahkan kita kepada Tuhan
untuk diguna. Kalau kita sanggup menyerahkan diri, maka kita tidak perlu takut kita berkualifikasi ke tidak, karena Tuhan yang memberi kita kualifikasi ini melalui Roh Kudus. Dan disitulah juga kita harus memulakan untuk memperlengkapkan diri dengan ilmu daripada Alkitab dan juga dengan doa pribadi. Dan keberanian ini, keberanian daripada para rasul itu juga merupakan kuasa yang diberi oleh Roh Kudus. Apabila Petrus diancam supaya berhenti daripada menginjil, dia berani untuk membalas mereka dengan kata-kata yang begitu teguh, yaitu dia hendak menjalan segala perintah Tuhan. Kita berada pada zaman yang agak menolak kepercayaan Kristen. Tidak kira di dunia barat ataupun timur, ajaran Kristus sering diserang oleh orang yang tidak percaya. Tetapi ini merupakan peluang supaya kita dapat menjawab serangan mereka. Cuma, adakah kita bersedia dan juga berani untuk menegak kebenaran? Seterusnya, Roh Kudus juga memberi keyakinan kepada Roh Kudus untuk menyebarkan Injil. Dan keyakinan ini juga berdasarkan apa yang mereka dengar dan bersama Yesus Kristus selama 3 tahun. Mereka tahu kesahihan segala message yang dikhotbah, yang disampaikan oleh Kristus, karena merekalah saksi utama dan mereka adalah saksi kebangkitan Yesus Kristus. Jadi kita harus sentiasa mendalami Alkitab, sebagaimana mereka sentiasa mendapat ajaran daripada Kristus. Dan kita pun mesti selalu berdoa, karena berdoa itu mendekatkan jarak kita dengan Tuhan. Kita mempunyai hubungan erat dengan Tuhan. Dan itulah kunci penginjilan. Sebagai kesimpulan, kebangkitan Yesus telah menjadikan Paskah bermakna karena identitinya sebagai Allah telah ditunjukkan dan dibuktikan. Dan kebangkitan Yesus pun telah memberi kuasa kepada para rasul untuk menginjil. Tanpa Paskah, maka Christmas itu tidak benar. Tanpa Paskah, maka Jumat Agung itu cuma adalah suatu tragedi. Tanpa Paskah, maka tiada penurunan Roh Kudus dan tiadalah kepercayaan Kristiani. Sebagaimana Paulus pernah berkata, jikalau kebangkitan itu tidak berlaku, maka kepercayaan kita sia-sia. Dan melalui sejarah kita pun tahu bahawa semua Kristian telah menggadaikan nyawa mereka untuk melindung dan menyebarkan Injil ini. Pelbagai kesiksaan yang ditimpa badan mereka, mereka masih berteguh dan masih hendak meninggikan nama Yesus Kristus yang telah bangkit. Kenapa mereka begitu? Karena bagi mereka Kristus memang hidup dalam kehidupan mereka. Jadi Paskah itu adakah bermakna atau tidak? Memang terpulang kepada setiap individu. Terpulang kepada kita. Apakah sememangnya fikiran kami? Fikiran kita semua. Adakah Paskah itu hanya
suatu mitos, legenda, atau cerita dongeng, atau dia memang suatu perkara yang berlaku dalam sejarah. Kalau dia memang benar, apakah respons kita sebagai pengikutnya? Sebelum saya tamatkan perkongsian saya pada malam ini, ada dua soalan yang patut kita berfikir. Yang pertama, adakah kematian dan kebangkitan Kristus membanggakan kamu ataupun kita semua? Adakah itu perkara yang membanggakan? Kalau ya, apakah kita harus buat? Apakah kewajiban kita? Kalau kita kata kematian dan kebangkitan Kristus itu membanggakan. Dan soalan kedua, adakah Kristus yang kita semua percaya itu benar-benar hidup dalam diri kita? Perkara ini sering ditekankan oleh saya sepanjang saya di Agape ataupun bersama dengan kamu semua. Sebab itu adalah perkara yang sangat penting. Kalau kita tidak dapat menjawab, maka kita harus membuat satu refleksi tentang kepercayaan kita. Jangan kita menjadi yang pertama orang yang buta kepercayaan ataupun percaya tanpa bukti, ataupun menjadi seorang yang tidak percaya ataupun atas nama sahaja. Kedua-dua itu akan menunjukkan ke dalam satu situasi yang amat keliru dan mungkin akan menyebabkan kita hilang diri. Menurut Paulus daripada tulisan beliau kepada jemaat di Roma pasal 1 ayat 16, beliau tidak teragak-agak untuk menyebarkan Injil karena dia tahu bahwa itu adalah kuasa Allah. Kalau dalam terjemahan English, dia berkata, I am not ashamed of the gospel. So my question now for you is, are you ashamed or not? So what are you waiting for to proclaim the gospel of Christ? Mari kita berdoa. Tuhan Bapa yang ada di surga, kami sangat bersyukur kerana kasih sayang dan belas kasihan-Mu terhadap manusia sehingga Engkau sanggup menguniarkan anak-Mu untuk mati di atas kayu salib. Dan dengan kuasa-Mu Engkau telah membangkitkan dia daripada kematian dan memberikan orang yang percaya pengharapan kehidupan yang kekal dan juga kebangkitan tubuh badan. Sekarang kami mohon supaya Engkau membantu kami semua di sini supaya dapat sentiasa mencari fokus dalam kehidupan kita dan juga menurut kehendak Tuhan untuk menyebarkan Injil. Ya Tuhan, bimbinglah kami semua dengan Roh Kudus-Mu supaya dapat memberanikan diri dan mempunyai keyakinan untuk menyebarkan Injil Kudus-Mu. Bantuilah kami. Dan semua ini kami berdoa dengan nama Yesus Kristus yang telah bangkit, Tuhan kami. Amin. Marilah kita melafaz pengakuan Imam Rasuli. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa,
Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Shalom saudara dan saudari di dalam Kristus. Mari kita siapkan hati kita untuk menaikkan doa syafaat, dan saya pimpin kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, tiba saatnya sekali lagi kami datang kepadamu dengan ucapan syukur, dan kami menundukkan hati kami, pikiran kami di dalam hadirat-Mu. Meskipun keadaan hari-hari ini tidak terlalu baik, di mana kami terbatas untuk datang ke rumah-Mu Tuhan untuk beribadah, tetapi kami percaya Tuhan bahwa Roh-Mu tidak terbatas, sehingga dimanapun kami berada, Engkau hadir dan Engkau menolong kami supaya kami tetap dalam perlindungan-Mu dan menemukan sukacita-Mu. Bapa, pada saat ini kami berdoa untuk mereka yang mengalami pergumulan, biarlah Engkau campur tangan menolong mereka, dan biarlah mereka melihat kuasa-Mu bekerja dengan sempurna dalam hidup mereka, sehingga yang sakit disembuhkan oleh bilur-bilur-Mu, yang lemah dikuatkan, yang khawatir dan gelisah, biarlah damai sejahtera Tuhan mengalir dalam hati mereka, sehingga mereka merasakan penyertaan-Mu yang sempurna. Kami juga berdoa pada saat ini Tuhan, agar kuasa-Mu menghentikan penyebaran wabak virus COVID-19 di negara kami, khususnya bagi mereka yang terkena jangkitan wabak virus ini, agar Engkau memulihkan dan menyembuhkan mereka dengan kuasa-Mu yang ajaib. Begitu juga bagi mereka yang berada di baris hadapan dalam mengekang penyebaran wabak ini, agar Engkau terus melindungi dan mengurapi mereka dengan kuasa Roh Kudus-Mu, sehingga mereka dapat melaksanakan tanggung jawab yang dipercayakan kepada mereka. Dan bagi kami Tuhan, biarlah kami dapat meresponi usaha yang telah mereka berikan dengan mematuhi setiap peraturan yang telah ditetapkan untuk keselamatan bangsa kami. Kami juga berdoa untuk negara kami agar keharmonian dan kerukunan masyarakat di negara kami terus dapat dikekalkan. Biarlah Tuhan Engkau melawat bangsa kami, sehingga mereka tahu bahwa Tuhan mendengar setiap tangisan mereka yang rindu akan lawatan-Mu Tuhan. Kami juga berdoa untuk gereja lokal kami, khususnya buat pemimpin gereja kami, yaitu Reverend Charles dan Deaconess Dorina, agar berkat anugerah-Mu Tuhan melimpahi mereka dengan kasih damai sukacita, hikmat dan wahyu, serta kekuatan jasmani dan rohani dalam pelayanan mereka. Urapi mereka dengan kuasa Roh Kudus-Mu Tuhan, agar apapun yang mereka kerjakan memuliakan nama-Mu. Cukupkanlah segala keperluan mereka, lindungi kesehatan mereka, dan jauhkan mereka dari hal-hal yang jahat. Bapa kami yang di syurga, kami berdoa juga bagi setiap pribadi kami, agar mempunyai kesatuan hati untuk saling mendorong dan saling menguatkan. Biarlah di dalam kerendahan hati kami terus setia melatih kepekaan untuk hidup dalam roh, melalui memperbanyakkan jam-jam doa kami, dan terus giat mempelajari firman Tuhan dalam tuntunan Roh Kudus-Mu, supaya kami tetap bertahan dalam iman yang kental dan tidak tertarik akan godaan arus pelbagai kelicikan dunia. Apapun yang menjadi keterikatan dan ketagihan kami akan hal-hal yang tidak berkenan di hadapan-Mu, kami berdoa Tuhan, agar dilepaskan daripada setiap pribadi kami. Beri kami kekuatan, peneguhan, dan pengurapan di dalam Engkau, dan ajar kami untuk mengandalkan kekuatan-Mu. Kami menyerahkan juga kehidupan orang-orang yang kami kasihi ke dalam tangan-Mu Tuhan. Biarlah kebaikan dan kasih karunia-Mu melingkupi kehidupan kami. Berbicaralah kepada setiap kami, ubahkan fikiran dan hati kami, juga hidup kami. Kami percaya akan kuasa firman, kuasa daripada Tuhan. Inilah doa dan permohonan kami ya Bapa. Kami tahu bahwa doa kami terbatas, tetapi Engkau mengetahui keperluan kami.
Berkaryalah di dalam setiap pribadi kami. Segala pujian, hormat, dan kemuliaan hanya bagi nama Engkau Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Marilah kita bersedia untuk memberi offertory. Simpankan persembahan Anda dalam sampul surat dan bawa ke gereja selepas PKP. Marilah kita bersedia untuk menyanyi lagu offertory. Shalom saudara-saudari yang dikasihi dalam Kristus, apa kabar? Sudah lama tak jumpa. Selamat datang kerana menyertai kebaktian dalam talian agape malam ini. Saya ingin ucapkan terima kasih juga kepada saudara Jack kerana berkongsi mesej sebentar tadi. Marilah kita luangkan masa untuk merenungkan mesejnya dan tindakan susulan peribadi yang sewajarnya. Saya mengalahkan supaya kita berhubung antara satu sama lain melalui panggilan suara atau video kerana MCO ini. Kita harus mematuhi apa yang disediakan oleh kerajaan untuk kebaikan kita semua. Jadi jangan juga ragu untuk menghantar mesej atau menghubungi saya juga. Ya, saya dan Deaconess juga 2 orang saja dalam Vicarish. Ya, jangan lupakan kami. Dan saudara dan saudari, jangan jadi penghuni tunggal lah. Don't be a lone ranger, ya. Sebab taulah dan ingatkan kita semua, kita dalam Kristus mempunyai satu keluarga dalam kasih dan kebenaran Tuhan kita. Saya gembira mengetahui
bahawa komsel dan kelas pemuritan sedang berlangsung. Syabas kepada pemimpin-pemimpin dan mereka yang menyertai. Saya mendesak semua orang untuk mengambil kesempatan ini untuk saling mengenai satu sama lain dengan lebih baik dan bertumbuh bersama dalam rahmat dan pengetahuan tentang Tuhan Bapa kami, Bapa kita yang di syurga. Macam Daniel dan kawan-kawannya bila mereka dalam kawalan di bawah kerajaan Babilonia itu. Terima kasih kepada anda semua yang ambil bahagian dalam kebaktian ini, yang memimpin kebaktian, yang kongsi, ya, apa juga, dan memimpin kita semua dalam praise and worship. Dan sini juga sekali lagi saya ucap terima kasih kepada saudara Jack atas komitmennya dalam menyediakan dan memfasilitasi kebaktian dalam talian ini. Yang akhir, tidak ada apa yang mengejutkan Tuhan kita, tidak pernah. Dia tahu kesudahan dari awal dan awal dari kesudahan. Begitu juga masa kini. Marilah kita percaya Dia tanpa ragu-ragu, ya, dan bersyukur dalam setiap keadaan yang kita berada dan sedang menghadapi, baik ya bersama dengan umat manusia sedunia ataupun yang kita dan keluarga kita ataupun bersendirian. Penyelesaian semua masalah dan kehidupan yang sempurna hanya terdapat dalam Kristus, dan ini tidak kiralah dalam MCO ke selepas MCO. Ya, kita harus ingat ini, sebab Tuhan kita selalu bersama kita. Sebab Tuhan Yesus Kristus, Dia benar-benar sudah bangkit dan Dia bersama kita bila-bila saja, dan kita percayalah dan mematuhi Dialah, mengikuti arahan dan belajar, ya, mengikuti Tuhan Yesus sambil mengambil kayu salib kita sendiri. Tuhan Kristus sudah bangkit. Haleluya, haleluya. Sekian, terima kasih. Semoga kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah, dan keakraban Roh Kudus menyertai kamu semua. Amin. Saudara-saudari, pergilah dalam damai Allah dan kasihi dan layani Tuhan kita bersama-sama dalam nama Kristus. Amin. Kita buat ini
Mari kita berdoa untuk doa penutupan. Bapa kami di syurga, kami bersyukur atas segala pimpinan dan penyertaan-Mu sepanjang kebaktian kami. Kami mau berdoa, bela kiranya melalui firman Tuhan sebentar tadi yang telah dikongsi, itu menjadi kekuatan dalam setiap pribadi kami. Dan bela kiranya Tuhan iman kami dapat dikuatkan walaupun dalam masa-masa sekarang ya Bapa kami mengalami masalah-masalah, tapi kami percaya Engkau ada di tengah-tengah kami, memberikan kami kekuatan. Kami serahkan ya Bapa semua ini, doa kami ke dalam tangan-Mu, hanya di dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin.